Dan berbangkit kepada persoalan yang dikemukakan oleh Yang Berhormat daripada kawasan Yang Berhormat. Sekejap Yang Berhormat. Yang Berhormat daripada kawasan Batu Gajah pun sama soal sesi taklimat PTMI. Yang Berhormat, saya sebut dalam sesi yang lepas, persoalan sesi taklimat adalah sesi taklimat pelan tindakan masyarakat India. Yang Berhormat, perkara-perkara yang bersabit dengan soal siasatan yang sedang dijalankan oleh SPRM, iaitu saya tak boleh nak bentangkan. Ada dua persoalan yang telah dibangkitkan oleh rakan-rakan daripada Yang Berhormat Julutung juga dengan Yang Berhormat Batu Gajah juga, tanya tentang apa berlaku, apa keputusan siasatan, itu saya tak boleh jawab. SPRM akan jawab. Yang Berhormat Menteri Undang-Undang akan jawab bagi pihak SPRM. Sila Yang Berhormat. Ya, terima kasih Tuan Sri. Terima kasih Yang Berhormat Menteri. Yang Berhormat Menteri, kelambatan untuk mengadakan mesyuarat ini sangat mengecewakan masyarakat di negara ini. Sebenarnya Yang Berhormat telah memberi aku janji di Parlimen di bulan November. Oleh itu, masa itu kita dengan tubi-tubi tidak dapat menanya soalan kerana aku janji yang diberi itu lepas election Melaka akan mengadakan mesyuarat tersebut. Tapi ini sudah mengecewakan semua masyarakat. Dan Yang Berhormat, you must understand something. I represent a constituency with got the highest number of Indian voters in the country in percentage wise. Jadi ramai di antara mereka mari jumpa saya dan menanya mengenai peranan mitra dan sebagainya. Maka itu memberi satu itu sebab saya perlu Yang Berhormat ingat. Okey, terima kasih Yang Berhormat. Terima kasih. Yang Berhormat, ya. Yang Berhormat bangkitkan dalam sesi lepas ialah taklimat tentang pelan tindakan masyarakat India. Saya dah maklumkan dalam sesi yang lepas banyak perkara yang berlaku tidak sempat dan belum terlambat lagi Yang Berhormat. Kandai Yang Berhormat, kita belum lancar lagi pelan tindakan itu dan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri telah pun bersetuju untuk mewujudkan jawatankuasa kabinet mengenai sosioekonomi masyarakat India. Dan itu adalah sebahagian daripada perancangan dalam pelan tindakan masyarakat India. Saya jadi begini Yang Berhormat, bukan saja Yang Berhormat ada pengundi India dan kawasan. Saya pun ada. Saya nak menasihatkan Yang Berhormat supaya 22 bulan Mac ni Yang Berhormat boleh timbul. Yang Berhormat, ya, boleh bangkitkan apa saja persoalan. Perasaan duka cita itu perlu diberitahu di sini. Yalah. Supaya Yang Berhormat faham mengenai perkara tersebut. Kita mengabaikan perkara tersebut. Saya tidak abaikan. Saya dah maklum pada Yang Berhormat. Komitmen Yang Berhormat. Tarikh 14 itu bukan dicadangkan oleh saya. Ayo, Minister of Unity or Minister of Anti-Unity. Itu menjadi soalan. Persepsi di luar. Kita akan berikan taklimat pada 22 Mac. Ya, Yang Berhormat, tak payahlah nak terlalu emosi ini sangat. Janji, nak ya, bangkitkan kononnya orang marah. Taklimat tidak dapat diadakan. Dah, saya minta maaf Tuan Sian itu. Sila Batu Gajah. Mac. Yang Berhormat. Mike, there should be no cover up. No cover up. Jawab. Ketua Pembangkang telah bersetuju taklimat itu diadakan pada 22 Mac. Apa-apa persoalan boleh bangkit dalam taklimat itu. Terima kasih Tan Sri Yang Diptu. Sungai Siput minta jelas sikit. Kalau kita alih ke SPRM. Yalah. SPRM yang menyiasat. Yang Berhormat nak bagi Sungai Siput. Alih ke lain. Lari dari untuk menjawab soalan. Bukan Yang Berhormat, Menteri, saya tanya. Yang tolong. Jangan tolong kepada SPRM. Ya. Faham, Yang saya faham. I can take you on. Jawab soalan. Janganlah. Nak buat masa lah. Lagi dokumen pun kami. Yang Berhormat. Yang Berhormat Batu Gajah, tolong duduk sekejap. Duduk. Kamu nak keluar berjalan makan angin 10 minit? Duduk. Yang Berhormat Batu Gajah, tolong keluar daripada dewan sekarang 10 minit. Bentara tolong. 10 minit dari sekarang. Duduk. Keluar sekarang 10 minit. Bentara tolong.
Boleh tanya tapi ikut peraturan lah. Apa peraturan cakap? Peraturan cakap apa? Peraturan cakap apa? Peraturan cakap apa? Kalau nak mencelah peraturan kata apa? Ya habis kalau kalau peraturan kata kena diberi laluan tapi laluan tak diberi macam mana? Apa ni? Duduk keluar sekejap 10 minit. Pergi makan angin. Jawab menteri. 17 minit saja lagi. Tan Sri. Tan Sri. Terima kasih Tan Sri. Saya rasa ikutlah, ikut berat. Tolong. We have seen so many ministers and speakers. Saya nak minta tolong sangat-sangat. Tan Sri, duduk itu satu kita satu, ikutlah peraturan. Selalu bila saya peraturan, tak ikut peraturan satu, pihak pembangkang kata saya tak ikut peraturan, Tansi, tapi pihak pembangkang tak ikut peraturan. Tan Sri, kita ikut peraturan. Yang berhormat, kita tahu bila menanya soalan macam Batu Gajah tanya, dia sebenarnya yang berhormat menteri mau ikhlas. Terus boleh jawab sahaja. Menteri jangan, dah jawab. Tansi, yang berhormat. Kalau waktu semua, waktu ini bukan waktu berbahas lagi tahu. Waktu ini adalah waktu menteri menggulung. Perbahasan dah habis sebenarnya. Ah, boleh tanya untuk penjelasan. Itu pun kalau diberi laluan, penjelasan saja, bukan untuk berbahas. Menteri dah bagi penjelasan kepada soalan yang dibangkitkan, tapi yang berhormat hendak berbahas, tak bolehlah. Jadi cadangan nantilah yang berhormat. You ni orang belum cakap habis. Bagi menteri jawablah. Duduklah dulu. Orang nak jawab, you tak faham. Lepas tu you nak tanya macam-macam yang tak ada kaitan. Jawab soalan saya. Yelah, Puan Barat, duduklah Puan Barat. You tak dengar ke saya tengah jawab? Speaker, sorry, keluar speaker. Apalah. Pihak SPRM telah mencadangkan beberapa pendekatan baru yang berhormat Tan Sri yang dipertua untuk diadakan. Termasuklah permohonan-permohonan untuk mitra yang kita yang akan dibuat secara online. Tak ada lagi permohonan mitra dihantar begitu saja kepada mitra oleh NGO atau oleh mana-mana badan, tetapi melalui permohonan online. Dan ada lagi beberapa cadangan yang telah pun dicadangkan oleh pihak SPRM. Selesai aja siasatan oleh pihak SPRM yang berhormat Tan Sri yang dipertua, maka kita pihak SPRM akan memaklumkan segala perkara yang akan dijelaskan dengan lebih jelas lagi. Yang berhormat. Apa lagi? Kita lagi mengalih kepada SPRM. You tak makan sarapan ke pagi tadi? No, don't run away, yang berhormat. Don't worry, you are asking all. Yang kita tanya senang sahaja. Dalam kementerian, you allocated wang dan sebagainya, kesalahan-kesalahan tertentu boleh beritahu kepada kita. Satu di antaranya adalah dikatakan Presiden MIC telah mengambil 3 juta. Yang berhormat, saya bisu, tak boleh yang jawab bisu mengenai itu semua. Tak faham tu, menteri dah jawab. Tan Sri yang dipertua, SPRM masih lagi menjalankan kepada siasatan. Jadi kalau ada persoalan dia berkaitan dengan Presiden MIC ke apa, dia lari itu bergantung kepada keputusan hasil siasatan oleh pihak SPRM. Okey. Yang amat semua banyak dah masa kita gunakan untuk isu ini. Boleh tak yang berhormat meneruskan penggulungan ni sehingga habis? Tinggal 12 minit 51 saat saja lagi. Sengah siput. Tolong. Tan Sri, kalau kita lari please. Dari tanggungjawab apa yang menteri perlu bagi tahu. Menteri dah bagi. Please lah, saya tak lari lah. You yang lari lah. Tan Sri, there should not be any perception outside. Our speaker covering up for the ministers. Macam mana? The speaker is covering up for them or helping them. Saya nak cover apa? Saya cuma nak ikut peraturan. Kalau yang berhormat menteri tak bagi laluan, Yang berhormat, peraturan mesyuarat 37.1B, sesiapa yang hendak mencelah, dia kena minta izin dahulu. Dan apabila diberi laluan oleh si polan yang diminta izin beliau itu, peraturan mesyuarat 35 terpakai, beliau hanya akan boleh bercakap apabila saya jemput. So pertama minta izin, kalau dibenarkan saya jemput baru boleh bercakap. Kemudian mencelah ni bukan untuk semua perkara di bawah matahari, everything under the sky, under the sun. Cuma untuk meminta penjelasan kepada apa yang dikatakan oleh Yang Berhormat Menteri. Itu peraturannya, tapi saya telah beri kelonggaran selonggar-longgarnya. Kan? Saya bagi saja. Yang nak berbahas pun kadang-kadang saya bagi. Tapi ada hal lah. Yang Ahmad, fahami juga. Saya bukan nak cover up for menteri. Nak cover up siapa? Buat apa saya nak cover up? Saya tak ada kepentingan pun. So, saya minta tolong.
Yang Mak Menteri dah tinggal 11 minit. Yang Mak, tolong. Yang Berhormat, saya benarkan kepada Sungai Siput saja. Ya. Yang lain tak ada tanggungjawab kaitan, saya dari benarkan. Tanggungjawab. Lari dari satu ahli parlimen ke ahli parlimen yang lain, mengalih dan jangan menjawab ya, soalan yang dipakai. Alih pergi makan tose lah. No, jawab pun tak faham. Jawapan saya pun you tak faham. Saya faham. On the ground, Yang Berhormat, ramai di antaranya tidak... Yang Berhormat semua, saya ingin tangguhkan persidangan ini sehingga pukul 1 sehingga pukul 12.55. Terima kasih.